What's going on, guys? Today I've not mine parkour. Yeah, ooh, look at that. Oh yeah, yeah, jump, start load. Oh, tu dah. Oh dah. Okay, you start checkpoint. Ah, fudge. Aduh, oh, start load. Ah, apa yang susah sangat ni? Sekejap. Yeah, go. Oh, fudge. Susah pula ni. Oh, fight. Apa sahaja susah sangat ni? Ah, hantar. Keep on. Ada lagi kat nothing. Okay. Yeah. Fuck. Aku umat. Apa yang sesangat? Macam bodoh. Apa ni? Sana ke sana? Sana. Yeah. Oh no. Sini. Mana tangga tu? Aku benci betul game ni. Apa tau yang susah sangat ni? Sekejap. Okay. Aku hari ni boleh rakam 10 minit. 10 atau kurang. Sebab minicam. Asak! Agak betul. Okay. That close. Susahnya. Aku suka pakok. Die. Fudge. Okay, siap on. Mampus sama itu. Go. Yeay. Lepas. Tak guna. Okay, jap. Okay, go. Tak guna. Tu mouse ke tu? Don't even jump. Can you get across in 2 seconds? Oh my god! What the fudge? Checkpoint. Hey, over here. Ni senang sikit. Aku power kat pakor. Speed too soon. No. Aku tak tahu macam mana YouTuber boleh lepas pakor. Aku sucks kat pakor. Okay. Apa ni? Bubble. Nak tunggu ni. Oh yes. Okay. No. I hate the fall. What the fuck.
Okey, go. Okey. Ya. Ya. Ah, leader aku suka. Go, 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 go. Oh, no, no. Okay, aku skip. Sorry guys. Aku semasa dekat pakok. Jangan judge orang yang tak suka main. Ah, siapa datang? Wah, ada tu dah. Resi kan ni, mampus lah. Lambat lah. Eh, eh, eh. Okay, skip. Tengok boleh main ke dah? Sorry guys, bising. Bising, bising. Okey, aku insert papa aku jangan jasa. Okay guys, kita akan sambung pada minggu depan. Oh, di situ. Okay, bye. Love you, love you so much. If you enjoy this routine, that is much appreciated. Hit the like button or subscribe and favorite button too. Take care.